Okay, hari ni kita akan sambung projek kita siakap air tawar. Kita ada dua kolam fiber. Okay, semalam kita buat, selain ni kita nak pakai satu filter je, fungsi dua kolam fiber ni, tapi kadar pengeluaran untuk dua-dua kolam ni, pengeluaran air dia tak sama. Bila tak sama, satu kolam akan mengering, satu kolam ni dia akan menimpah. So kita tengok macam mana. Okey. Ni semalam punya. So kita pakai satu filter untuk kongsi dua. Walaupun sini ada tiga outlet ni, dan kat sebelah sini satu je outlet dia. Tapi itulah, sebab pressure dalam ni tak sama. Bila pressure tak sama, kadang-kadang yang satu outlet tu dia punya water flow dia laju lagi daripada tiga outlet ni. Itu yang buat dia melimpah. So kita akan buat dua ni, filter yang ni, dan yang ni kita remain samalah, pakai untuk kolam fiber yang tu. So masing-masing pakai filter dia sendirilah. Okey, kita tengok macam mana projek ni jadi ke tak. So kita akan berilah pakai tongkat ni. Okey, yang ni kita buat dia punya inlet. Lepas tu yang ni kita akan buat transfer air dari yang ni ke sini. Yalah. Pakai sini. Okay. Betul kau nak pakai ni? Mana betul? Nampak juga. Cari tu skru macam ni. Tu, buka dia punya ni. Okey, jap macam ni. Dia tunjuk tu, ambil tu. Ni. Masuk ni. Ni bos sini. Lepas tu puting. Pusing. Pegang tangan. Okey. Potong.
Dah ke? Sebelah mana? Hmm? Sini ke sini? Sini. Sini. Ha. Sini. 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 Ha. Ha tu. Ya. Ya. Buat ketat-ketat ke? Ha, buat ketat-ketat. Ya. Lagi air keluar. Jom. Okay. Sit down. Okay. Ya. Ya, sayang. Di mana? Dewa mana? Dewa mana? Dia tiba pasang ni, sayang. Dewa mana? Jadi Hmm. air oksigen ni untuk apa? Dengan ni untuk apa? Ni untuk air. Masuk. Nah, masuk sini. Kita keluar sini. Banyak. Ni pipe mah. Okey. Aduh, cantik. Cantik dan tercermin. Yeah. Okay. Satu sudah siap. Jadi nak kamera ni kalau dah air sebab nak tengok. Boleh, tapi rakam dulu. Tekan rakam dulu. Okay. So kita dah halfway lah. Halfway siapkan kerja-kerja filter kita. Jom kita tengok. Okay, so ni dah drill lah. Ni lubang salah buat, kita tutup kan. Nah, ni filter pertama, filter kedua. Wow. Nampak budak ni. Okay. So yang filter satu lagi, nampak dia keluar 3 outlet lah. Kita letak tengah sikit. So plug ni kita akan letak atas ni lah, kan. Okay. Adik bangun. Kan. Tak payahlah.
Okay, air dah start keluar. Okay, so air dah penuh. Ada mengetik sikit. Okay dah malas-malas punya kerja. Janji ada air keluar. Settle lah. Ni pun dah maintain. Nitik-nitik macam air hujan. Tu je. Ni pun okey. Settle. Okey, itu dia. Kita dah siap lah buat filter untuk kolam siakap air tawar. Sepatutnya boleh buat kemas lagi, tapi itulah kita buat cincai dulu lah Okay, rajin-rajin kita buat betul lah. Kalau benda ni memang orang kalau ada benda ni memang kejap-kejap nak tukar, kejap-kejap nak tambah. Macam tu lah. So, okey. Itu dia hasil kita. Okay. Kita recap balik. Okay, so ini filter untuk satu kolam